saya dekat Reiber Auto. Ini saya nak cerita sikit. Saya baru beli kereta Mustang. Inilah keretanya. Almost 3 weeks saya pakai kereta ni. Dah tukar dia punya sport rim, dah buat exhaust, dah remap, stiker whack the corner ni mestilah kena whack the corner. So I try betul-betul try corner-corner biasa, okey lah. Kalau korang owner Sport Mustang, korang akan setuju dengan saya. Kereta ni ada wobbly sikit di belakang dia, goyang-goyang. Kita panggil dia body roll body roll dia agak kejam sikit so menakutkan kan. Walaupun dia baru, apa dia yalah, I think sebab dia nak jual untuk orang-orang di luar sana, dia mesti bagi satu kind of stiff yang untuk lebih kurang sport lah. Tapi kalau betul-betul nak bantai corner, nak whack the corner, for me personally tak cukup. Kita check dia punya rebound. Not bad, tapi dia pada I dia masih ada lagi dia punya body roll. About the looks, I punya plan is after this I nak loweredkan sikit lah. Sekarang dalam 2 jari setengah, almost 3 fingers macam tu. Saya akan buat kereta ni lower sikit, kasi nampak stance, barulah dia dapat center of gravity. Corner pun dengan lebih yakin. Oh my god, wow, really betul-betul lah follow the tagline, whack the corner. So after this I nak pergi check absorber ni punya rating compression dengan rebound dengan ground contact dia. Alright, so okay guys, we are on the way. So guys, inilah dia SCS test solution. Kalau korang nak test korang punya brake absorber emission, so boleh datang ke sini dekat Desa Tun Razak. So kereta pun dah sampai. I just nak tahu dia punya absorber, kita panggil apa? Road contact value. Okay, you guys just stay tune tengok. Alright, thank you. Yang paling penting bila ini serahkan suspension. Mai daripada pemilik kenderaan ni, diorang tak dapat rasa sebenarnya sebab selalu biasa oh no, absorber mereka kurang efficient. Untuk Puspakom, diorang punya requirement ialah absorber punya road contact value kena lebih daripada 25%. Jadi kita buat example, ada satu jalan raya banyak hump. Bila kita on this road, very high speed, certain time tayar ni takkan touch. So itulah menyebabkan absorber yang fail ni, dia takkan touch. Kereta tu get a spin and run out of control. Masa emergency punya situation kan? Yes. Sebab tu Reiber Auto sangat penting. Orang ni bawa kereta tak tahu absorber tu okey ke tak okey. Pasal translate everything tu kepada yang test tolak-tolak tu. Nampaklah kereta ni berbuat. Lebih lagi precise punya result. Datang sini, they can even give you the result as percentage. Itu ada baseline. Macam dia kata tadi, kita 25% absorber out. Tapi Mr. Fresh ni sendiri, dia bawa dia punya E34 datang ke Reiber Auto, nak buat absorber dia. Lepas tu dia datang sini balik, dia buat testing more than 55% load contact. Lepas tu boleh whack the corner. After this, Mustang going in, tengok proses dia macam mana. Boleh? Boleh. Thank you guys. So guys, inilah tempat nak test dia. Material pun jalan tak adalah dan pressure tester. Kita ni akan kalau idea tadi dah jadi fabric. Result ni akan tunjuk dekat screen. Lepas tu kita akan print. Sekarang boleh untuk kita tak sabar lagi. Yes. Okay. So guys, kiri depan.
wheel road contact value dia, hand kiri 58%, kanan 60%, ini ya bahagian belakang 56%, 53%. Dia better daripada 25% je. Katakan lah 16%, ini tayar tu hanya 16% saja touching the road during all the condition. Tambahan lagi kalau tayar tu guna dah kurang, dia ada lopak air, tak lah tinggal 16%, lalu air dia tinggal 1%. Tu dah licin more than 50%. I kalau boleh nak buat dia jadi dalam 60 or 70%. Reiber Auto boleh tak buat macam tu? Kalau tak boleh kan. Lepas ni kita bawa ke Reiber, kita buat absorber, kita kasih lowered, kita tengok ground contact berapa beza dia. So baru balik buat test absorber tadi. Kita balik Reiber Auto, terus buat absorber, kita kasih lowered, kita pergi balik. Empat ni, apa I buat dia pun nak buat. Dia nak buat remap lah. Tapi I buat absorber dulu. I dah remap dah minggu lepas. Dia agak ketinggalan sikit. Sebab malam tadi kita test dia sudah kalah. Dia tak boleh tahan. Dia hari ni buat exhaust, hari ni pun dia nak buat remap juga. Kita silakan. Kita akan lowerkan. Kita lower compression dengan rebound akan totally different. You tak boleh simply tukar spring, buat something on the spring without tukar any compression dengan rebound absorber tersebut. Macam mana dia punya rebound and compression. Dia punya body roll 1, 2, 3. Dah lepas pun masih goyang. Macam tu lah yang saya rasa malam tadi. Bantai corner, SP kereta tu macam tu lah menari. Akan buat absorber, dapatkan result. Lepas tu saya nak try dekat squat corner. Right. Guys, ini adalah absorber original untuk Mustang, original baru performance absorber. Kalau saya nak compare apakah beza absorber performance dengan absorber stock, tapi saya tak nak pakai absorber ni. Dia datang dengan top pump sekali. So dia punya rebound. Ini adalah saya punya absorber. Belum buat lagi. So rebound dia agak lambat, menunjukkan perbezaan absorber ni dengan ini. Ini compression dia lebih keras, pressure gas dia agak tinggi. Kalau compare dengan yang ni, ini dah lama sikit, so gas dia dah berkurangan. In terms of performance, ini satu valving sensor pack kat dalam tu. Untuk standard ini kalau kita tekan sudden impact, dia tak boleh take it. So ini kalau sudden impact macam tu, kan stop di tengah-tengah. Itu beza depression. Tapi rebound pun you guys boleh nampak, rebound dia lebih laju, rebound agak slow. Kalau tengok dari segi physical, it's much different, just color different. Dia punya stroke pun agak panjang daripada yang original. Dalam ni ada spring kat dalam dia. Dalam ni ada spring. Kalau kita tarik, sama panjang dengan dia. Tapi ini compression gas agak tinggi. By default dia dah memang tolak spring kat dalam tu. Untuk belakang pula, ni absorber belakang monotube, pendek dan kecil saja. Kita tengok compression. Ini monotube. Okay, 1, 2, 3. I charge gas pressure, dia agak laju rebound. Compression agak keras. Setakat ini, itulah perbezaan antara original performance absorber for Mustang dan stock absorber. Apa yang saya nak buat, saya still nak maintainkan original absorber, stock absorber, tapi nak kacau sikit dia punya compression dengan rebound mengikut kesesuaian saya punya pemanduan. Sebab saya ni memang suka bawa laju sikit lah. I don't think so performance absorber boleh cope up with my soft driving lah. So tengok, depan ni gang, diorang akan dibawa belakang, akan buat absorber ni, ada down compression dia dan rebound, ada different kita. Okay guys, absorber pun dah siap. Ini original dia. Dia tak pakai performance absorber, kita pakai original stock absorber. Right kan? Lagi
Okay, lepas compression pun dah nampak lain, rebound pun dah lain. Okay guys, so begitulah juga dengan belakang. Belakang lagi lah keras, memang tak lagak lah nak menekan. Kan sekuat hati ya. Mustang ni berat dia about 1,700-1,800 kilo. So kita perlukan compression yang sangat keras tu. Tapi duduk kat kereta tak rasa sekeras-keras macam adjustable. Apa nak try nanti, you guys boleh datang Reiber Auto, duduk dalam kereta, tengok keras ke tak? Keras gila. Alright, thank you. Dah boleh start pasang. Come on. Guys, saya dah pergi test tadi, memang terbaik, memang tak ada memantul-mantul, just sedap rasa. Dia lebih keras sedikit saja, 40% lebih daripada original. So macam you boleh tengok sini, tadi dia masuk dalam 3 jari ya. Boleh masuk dalam 1 jari setengah lah, setengah jari betul lah. 2 jari pun ketat. Asam pun dah turun. So, macam kereta Joe pun asal tadi 66 cm, Joe dia banyak sikit. Dia turun 20 mm, 64 cm sekarang. Kalau kita tengok buat remap, kita tambah kereta. Tadi 66, sekarang 64.5. So, macam tu lah. Okay, kita dah sampai dekat CM Kuning. Kita nak test balik. Saya dah siap, dah load. Kita tengok berapa dia punya percentage. Tadi 3 jari ni, ni 1 jari besar. So ni masuk, kita test. Kalau load ada beza ke tak ada, kalau dah buat ada beza ke tak ada. Okay guys, kita dinanti-nantikan. So kita dah test before and after, malam dan hari ni. Malam absorber yang standard 50 to 60% malam. So hari ni lepas buat absorber, dia terus bagi different reading. Apa? Dalam 10 to 20% different guys. The small road contact, and definitely with this graph, this result, so dia akan bagi lagi. Okay, kita nampak sebelum ni dia road contact dia dalam 58 to 60%. So lepas kita buat performance better, more road grip, more road contact value. Alhamdulilah. So after this we can what? Wet the corner. Previous test about 59 to 60%. Lepas dah buat absorber, kita kasih lower pressure, dapat dalam 71%, 69 to 71%. Ada nampak perbezaan kat situ. The road contact is better. Kalau untuk kereta biasa, dalam kereta standard dalam 25 to 30%. Tapi macam ni kereta sport, kereta supercar about 70%. Kalau dia standard about 59%. Lepas buat absorber dengan Reiber 71%.
So memang terbukti, everything pun dah successful sejak hari ni. Kereta pun dah test, bawa pun memang sedap, tak ada mantul-mantul. Tapi yang paling penting, road contact 70%, dan lepas ni kita boleh whack the corner dengan lebih confident.